benda paling susah nak belajar bahasa Korea? Annyeong, annyeong, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Itu Jawa kan? In two situations. Yang jejang tu apa? Korea ni dia suka sangat orang yang boleh pandai cakap bahasa Korea. We are destiny. Lights, camera, action. I see you looking at my pee. I see. I know. Kegi tengga tengga. Korang tahu tak hari ni ada kelas apa? Tak tahu. Aku ketua kelas kan. Jadi producer sudah menjadi ketua kelas. Kelas apa ini? Tu dia dah tulis kat situ. Kelas OB. Asyo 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 sayo. Nampak? Tu aku tahu tu, Squid Game. Squid Game. Bunuh aku dah. Macam dia tengah tadi Squid Game. Siapa cakap Squid Game tadi? Dia. Bukan saya. Squid Game, tahu. Teacher kau yang mengajar kita kelas Squid Game ni? Kelas Squid Game. Ada orang mati ke dalam kelas ni nanti? Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Nama saya Sasha. And saya ada kumpulan juga. Nama kumpulan saya Aisyah. Kita orang dah belajar dekat Korea dalam 5 tahun. Annyeong, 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 Aisyah. Annyeonghaseyo. So, nama saya Sasha. Nama saya Aisyah. Okay, so, kita orang dah study kat Korea dalam 5 tahun lah. And kita orang baru je graduate dekat Kyunghee University Seoul dalam jurusan Korean Language and Literature. So, kita orang selama study tu, kita pun ada buat pekerjaan juga. So, kiranya kita orang ada pengalaman bekerja dan juga study di Korea. Sebagai translator, interpreter, subtitlist, selain content creating lah untuk agensi di sana. And hari ni kita nak share knowledge sikit dengan diorang untuk ajar Korean kan. Kita nak have fun sikit hari ni dengan student-student yang nampaknya very dedicated lah kan. Okay, dia tulis bahasa Korea. Yeah. Dia tulis apa tu? Dia tulis apa tu? Kat sini tulis Hanbuga Swap. Hanbuga Swap? Tiada COVID, swap dulu. Oh, bukan. Okay. Kepundekan memang tidak dapat diubah daripada kecil. Ini ketua kelas ke? Nampak satu ketua kelas ke? Tak. Producer suruh saya jadi ketua kelas. Sebab ketua kelas dia selalu bising sikit. Ya ke? Memang kenalah. Baguslah producer ni cari talent. Betul lah tu. Betul. Okay, sekejap. Yang ni nama dia Hanbuga Swap. Hanbuga Swap. Okay. So, teacher, hari ni kita nak panggil teacher-teacher ke ataupun bahasa Korea nak kena panggil apa? Okay, teacher ni actually dalam bahasa Korea nama dia Son Sengmin. Son Sengmin. Son? Son Seng. Seng. Nim. Nim. Son Sengmin. Baik, Son Sengmin. So sekarang ni kita nak belajar apa Son Sengmin? Son Sengmin. Dah salah. Itu Jawa kan? Son Sengmin. Son Sengmin. Okay, so kita alah-alah nak belajar bahasa Korea kan, kita kena tahu basic kan? So, kita introduce nama dulu. Okay, saya start dulu lah. Annyeonghaseyo. Sasha예요. 만나서 반가워요. 우리 반장. 맞으냐? 맞으냐? Hi. My name is Sasha. Nice to meet you. So, siapa yang nak try dulu? Ashley. Ashley lah. Okay, Ashley lah. Sebab dia dah ada basic. Okay. Okay. Mula-mula. Annyeonghaseyo. Ashley예요. 만나서 반가워요. 만나서 반가워요. First try. Adalah sikit. Because I self-learn kan. But I like tak ada orang nak practice with. So, I faham, tapi maybe my pronunciation tu semua not that good lah. Okay, your turn. Annyeonghaseyo. Okay, annyeonghaseyo. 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 Ashrafyeo. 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 Manaseo. Manaseo. Banggawayo. Banggawayo. Kau suruh aku sekali lagi, kau mau aku tak boleh. Okay, next, please lah. Annyeonghaseyo. This yeo. Manaseo banggawayo. Sebab aku ni kot, lidah aku boleh cakap Cina. So sebab dia serumpun kan. Korea, Jepun, China tu bahasa dia lenggok, lidah tu lebih kurang. So bila aku rasa orang yang boleh cakap Cina nak cakap Korea tu tak susah sangat. Bet. Tapi nak sebut tu tak susah, tapi kita nak ingat perkataan-perkataan tu susah jugalah. Annyeonghaseyo. Manaseo banggawayo. Oh. Dia pandai dia. Apa ni? Come on lah. Kata kelas kot. Dia true dengan benda yang minat. Aku masa tu aku terasa macam aku separate daripada diorang tiga. Sebab macam diorang tiga ni memang aku rasa memang layan K-drama apa benda semua. And diorang memang dah tahulah yang benda-benda apa Kamsahamida, Ayoyong, Sayong apa benda tu kan. Sebab aku memang tak tahu macam bila kalau dengar
Ayong-yong sayo. Aku ingat ayong-yong sayo. Macam tu. So macam aku macam cuba untuk concentrate lah. Sebab diorang ni dah orang panggil dah ada bukan pengalaman. Diorang dah memang mungkin dah selalu dengar bila tengok K-drama apa semua kan. Silakan dulu. Betul dah cah? Son Seng Nim. Yes. Okay. Kalau I dapat master bahasa Korea, does that guarantee I boleh dapat a very handsome oppa? Song Seng Nim ada Korean oppa ke? Lima tahun kan kat sana. Takkan. Of course tak ke. Tapi awak tanya tadi kan kalau master bahasa Korea ada apa? Chance untuk dapat Korean handsome Korean boyfriend? Ya, ya. Of course lah boleh. Orang Korea ni dia suka sangat orang yang boleh pandai cakap bahasa Korea. So kalau nampak oppa kan? Oppa, pono juseyo. Oppa nak number? And kalau favourite tu, kalau favourite Korean food, rasanya samgyetang ada, ada doenjang jjigae. Dulu selalu masak lah doenjang jjigae kat rumah. Doenjang jjigae, soybean stew. Yang jjajang tu apa? Yang jjajang tu apa? Jjajang. Jjajang. Ada yang maggi sama yang kari hijau tu kan nama dia jjajang. Oh, jjajangmyeon. Jjajang. Bukan jjajang. Dah jauh ke jjajang. Nama dia jjajangmyeon. And then dia colour hitam tu kan. Itulah jjajangmyeon. Sedap. Sedap kan? Sedap. Pernah rasa? Pernah. Sedap. Apa benda paling susah nak belajar bahasa Korea? Dia taklah susah sangat sebenarnya. Sebab Korea ni dia pandai tu yang dia cakap susah. Macam bagi aku, kau letak aku. Tapi rasanya masa mula-mula tu, sebab kan kita punya intonasi cakap, intonation cakap bahasa kita, bahasa Melayu kan lain dengan cara bahasa Korea kan. So kalau nak match intonation bahasa Melayu dengan bahasa Korea tu, itu macam lain dia. Contoh, bahasa Korea ni dia suka bila dia cakap and then dia slowly naik. Dia macam tu. Kalau kita kan kita just macam datar je kan. So kita kena biasakan diri untuk macam samakan intonasi dengan cara dia orang cakap. Korea. Banyak pula soalan dia. Tadi tolak-tolak kat orang. Tak apa, soalan bagus tak apa. Korea kan kalau cakap kan dia macam tinggi suara kan. Dia macam orang Melaka. Kalau aku empuk nyawa kau karang, merupuk nyawa kau karang. Itu memang kebiasaan ke diorang cakap tinggi suara? Kebiasaan. Memang diorang suara dia high pitch sikit. Masa Azumah Azafi kat sana, memang diorang akan cakap macam majid. Tapi diorang tak cakap marah pun. Kita mula-mula terkejut lah, dia marah ke? Tapi actually dia biasa memang cakap macam tu. Memang biasa diorang cakap, yeah! Yeah! Pening kalau hari-hari macam ni kan. Letih lah sial. Ini apa benda Anyat? Oh, semalam aku tak usah lah macam... Memang biasa. Kat sana memang ada biasa lah dengar. Okey, nak tanya. Apa bestnya belajar bahasa Korea ni? Sebab macam, contoh dulu saya pernah tanya orang Jepun. Macam kalau nak belajar bahasa dia, okey tak? Dia kata, buat apa kau nak belajar bahasa Jepun? Boleh pakai kat Jepun je. Sama kat lah Korea kan, macam kalau macam French ke boleh pakai kat different countries ataupun macam Spanish kan. Tapi apa yang bestnya belajar bahasa Korea? Kalau best ni kan, sekarang kan K-drama kan semua orang tengok. So kalau tengok K-drama, kita tak payah tengok subtitle pun. Tu yang best ni, so macam bila dia cakap, oh terus faham. Kalau download pirate tu yang tak ada subtitle pun dah selamba lah. Selamba boleh je. Hari ni kita nak sambung segmen lain pula. Sekarang time saya dah habis, sekarang kita nak invite pula Aisyah Son Seng Nim untuk ajar bahasa Korea yang lagi dalam lagi. Yes, let's go. Okay, terima kasih dalam Korea dah. Kamsahamnida. Kamsahamnida. See you later. Nazungnya man ita tu. Oh, entah pula. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Bangga wayo. Aisyah Son Seng Nim-iyeo.
Antara korang ada yang suka tengok K-drama tak? Saya. Yes. Suka? Suka. Oh, K-drama apa yang korang tengok? Korang je saya tengok. Banyak. Yang paling latest sekarang tengah tengok Tomorrow. Minat K-drama. Suka tengok cerita Korea kat Netflix tu. So pernah try lah cakap pasal Korea sorang-sorang. Tak pernah. Tengok aje. Oh, Tomorrow yang tengah viral tu. Ya. Yeah. Saya last tengok 25 Oh my god, siap! Tak boleh. So, hari ni kita akan belajar. Kau tengok, dia memang dah tahu dah aku tak. Dia tak tanya aku. Squid Game tengoklah. Parasite? Parasite? Tak. Yang tu kan yang duduk dekat bawah tu kan. Dengar orang dok viral-viral tapi macam nak tengok tak ada masa, nak tengok tak ada masa. Dia memang tadi dia orang pun macam I pun tengok cerita tu. Tu best lah cerita tu. Aku kat situ macam tak boleh relate tengok tu. So, tapi tak apalah kan sebab memang tahu umur aku dengan dia orang pun dah macam 10 tahun beza kan. Bukanlah kata tak minat. Dia macam tak apalah nanti boleh tengok ah. So, hari ni kita akan belajar Korean lagi in two situations. Satu dekat airport dan satu dekat cinema. So nanti saya akan ajar korang like how to do simple pick-up lines lah kira. Simple-simple je. Tapi adalah dialog dia. So kita akan bahagi dua team lah. Siapa nama? Anne dengan Riz, Ashley dan juga Acap. Kita akan buat Oh tapi okey sebab geng kan? Sebab dia pandai. Okay, so kita nak start dengan cinema dululah. Siapa nak buat cinema? Kita ada cinema dengan airport. Kita ambil airport lah. Okay, airport eh. So, and dengan Riz, cinema. So, kita start dengan cinema lah. Saya tulis dekat sini tak? Boleh, cikgu. Boleh tak? Cikgu pula, sesenim. Sesenim. Jangan salah. Cinema dalam Korean, kejang. Sorry, kita pakai yang lagi senang lah. Yang Hua Guan. Macam kencang tu lagi senang. Maksud saya lagi common, lagi common. Okey, lagi common. Saya letak romanization so korang boleh baca. Okey, Yang Hua Guan at the cinema. Okey. So, kita buat dialog. Ini scene dia macam mana? Kita akan konon-konon like Anne terlanggar Riz tau, dekat bahu. Kita masuk start lah dialog kat situ. Cerita Korea sangat. Tak nampak okay. Nampak ke? Saya duduk sini lah. Kencana ya. Okay. Sebab Anne cakap yang the first one. Terlanggar kan? Kira-kira terlanggar ni. So, masa? Kencana ya. Okay, good. Masa Riz? Kencana ya. Hoksi yung hua warubayo. Apa benda tu? Hoksi yung hua warubayo. Masanya? Apa benda tu? Hoksi yung hua warubayo tu? Oh, tak apa. Awak hari ni datang untuk tengok movie ke? Taklah, saya nak tabok bokong. Taklah, saya nak tabok bokong. Tak, dia orang Korea sama je dengan orang Malaysia kan. Macam tengah makan, buat apa kat sini? Ne, tu botol ke boleh? Botol. Orang Minang lah ni, 9 ni. Botol. Ne, tu? Ni maksudnya, ya. Oh, ya. Alright. Untuk Anne dengan Riz, this is the last dialogue. Yonghua. Okey, Anne boleh baca? Ne, jeneng romansa yawa... Apa tu? Ne, 저는 romansa yang hua 좋아하거든요. 좋아. Ya, saya suka cerita cinta. Cerita love story. Romantik macam tu. Lepas tu, Riz kata, 그래요? 저도요. Oh, ya ke? Saya pun. 그래요? 저도요. 거든요 ni biasa pakai apa? Bila kita nak bercerita dekat orang yang tak tahu pasal tu. Lepas tu Riz kata, 그래요? 저도요. 저도요. Oh, ya ke? Saya pun. 진짜요? And then, eh? 진짜요? Oh, 우리 운명이네요. Oh, we are destiny. Diva. Ini dia yang mengingatkan. So, korang practice dulu. I mean like, fahamkan dialog korang dulu. Sekarang, the next one will be Ashley dengan Acap punya situation dekat airport.
Cikgu bagi saya punya yang tak payah panjang-panjang sangat. Nak pendek. Cikgu pula apa Chan Chai apa? Song Seng Ni. Song Seng Ni. Kalau nak pendek boleh panggil Sam je. Sam. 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 Sam tu kira short form lah. Ha. Sam. Sam. Susah ni yo. I'm sorry. There? Oh, Hangzhou Airport. Ah. So is the particle, location particle at the airport. At the airport. So structure dia orang lain dengan bahasa kita. Okay, so tu yang ni kono-kono tengah snowing lah kat luar. Jaesong. Jaesong Haeyo. Jaesong Haeyo. Wah, Nuni omcong ya, pejo. Wah, cantik tak? Cantik kan snow dekat luar. Oh. Kejap-kejap, saya nak kena tengok. Wah, Nuni. Ya, pejo. Ya, pejo. Okay, ni the first dialogue lah. Ya. Okay. Mian Haeyo. Ah, gencana yo. Wah, Nuni omcong ye. Wah, Nuni omcong ye. Wah, Nuni omcong ye pejo. Huxi yo. Huxi ye. Huxi yo henga yo. Yo henga yo. Ga yo. Huxi yo henga yo. Ani, jibe ga yo. Oh, tu itu the next one, the next one. Tapi dah tulis ah. So the next dialogue. Ah, actually, saya dah cakap snow tu cantik kan? Pergi holiday ke? Ayo. Okay, ini Ashley punya next apa dialog? Panjang. Deh, 실례지만 짐 좀 무거운데 혹시 도와줄 수 있을까요? Oh. Maksud dia? Oh, excuse me, my luggage is a little heavy. Can you help me carry? Sentuh. Can, got money can. Okay. Terus tak jadi pick up line. Okay. Okay. Okey, saya punya pula. Acak dari ni ke? Jadi, saya tunggu je. Tapi saya tunggu bab-bab tulisan Rumi tu je. Okey, okey. Itu memang saya tak tahu. Okey, apa tengok kerongnya? Kerongnya. Cimi mana boineyo? Gocong mayo? Jega doajukkeyo. Jini, jini ke cim? Cimi, cimi. Oh, dia J tu dia bunyi macam C sikit eh? Dia CH macam tu. Banyaklah lagi awak. Tak apa, jangan risau. Saya boleh tolong. Macam tu. You are my destiny. Itu je ke dia punya pick up line? Ini je lah. Simple-simple je lah. Sebab kalau nak panjang lagi boleh. Tapi terlalu panjang pula. Macam mana lagi? Tak apa, tak apa. Alright, so kita dah habis explain tentang dua situation. Sekarang saya akan bagi masa korang practice dulu. Dialog masing-masing. And then lepas ni kita akan buat challenge. Camera action. I see you looking at my PIC. I know. At first, I nak yang cinema lah. Tapi after we learn the airport dialogue, I rasa yang airport dialogue tu lagi fun lah. So I actually that's not my choice sebab Acak yang pilih tu the airport punya. But it's okay lah. I'm very grateful for that choice. I think I rasa yang susah tu kan the sentence forming sebab even BM or English kan sentence structure tu dia lain daripada Korean tau. So it's like mix like yang depan tu ke belakang, yang belakang tu ke depan. So that I think is the hardest thing to learn. Mula-mula bila aku dah pilih airport tu, bila aku tengok cinema dulu, tengok macam pendek je apa Riz punya ayat kan. Settle. Lepas tu bila tengok yang kita orang punya macam, ui panjang ni. Aku dah lah tak reti apa kan. Macam Ashley dah at least dia tahulah. Siap memang aku tulis dalam macam bahasa Rumi tau. Macam Anyo tu A-N-Y-O apa semua kan. Ashley tulis dalam memang alphabet Korean kan. So aku macam, wow lah Ashley ni. Tapi aku rasa macam bagus lah bila aku team dengan Ashley. So that macam dia pun boleh komen apa sebab dia faham lah benda-benda tu. Kita rasa ni lah, rasa macam bernasib baik lah. Dah pilih cinema tu sebab pendek sikit skrip dia. Kalau yang airport tu panjang gila. Lagipun yang cinema tu kan dia macam suka tengok apa, buat apa. So macam benda-benda macam tu kan. Benda-benda macam tu, kalau kau tengok K-drama pun kau selalu dengar ayat-ayat tu. So macam familiar lah juga perkataan-perkataan dia tu tak susah. So I'm glad that aku pilih, kita orang pilih cinema. So macam dia tak susah macam airport tu. Aku rasa macam airport tu susah. Aku tengok tulis dia macam tak faham tu. Saya masa tu bila kita orang dapat tu, kita orang punya skrip sikit lah. Lepas tu cikgu dia tak, dia kata macam sikit sangat je. So dia tambah. So dialog kita jadi panjang sikit lah.
Tapi still dialog banyak sikit tapi still senang. And kita orang punya dialog pun pasal yang tengok wayang apa semua, lepas tu jumpa nak couple. Benda tu senang. Okay, masa praktis kalau saya dengan Riz dan Anne tadi kan, dia orang nampak macam dia orang nak I want more, I want to learn more kan. Sebab macam dialog tadi mula-mula macam boleh panjangkan lagi. Sebab bila tengok situation dekat cinema kan, macam masa pendek je boleh panjangkan lagi. So tadi yang tambah pasal Yorja Cinggu, pasal Namja Cinggu. And diorang betul-betul practice pasal intonation and also pronunciation. Diorang bukan just macam main cakap macam tu je kan. So yang tu part yang macam, oh I was impressed by dia, like dia desire to actually know more about what they're learning that time. And saya pula, saya dengan Acap dan juga Ashley, actually, dia memang ada basic knowledge in Korean lah sebab dia self-learn. And Acap, even though he's new, I can see that his semangat and effort to learn is very high. And actually, the line yang belakang-belakang tu, dia sendiri yang apa, ada initiative untuk tambah. Which makes the dialogue even better lah. And then, diorang practice the intonation, pronunciation. Sebab diorang ada tone naik turun dia, Korean ni, naik turun. So, that is important also. And overall, saya memang puas hati lah. Dia memang senang nak azar and they are and they can absorb well juga. Zoom in, zoom out, okay. Zoom in, zoom out, okay. Zoom in, zoom out, okay. Jisoo Hyo. 괜찮아요? 네. 아, 룸. 괜찮아요. 혹시 영화 보러 와요? 네. 저는 로맨스 영화 좋아하거든요. 그래요? 저도 로맨스 영화 좋아해요. 어? 진짜요? 우리 운영이네요. 아, 혹시 남자친구 있어요? 없어요. 아, 제 여자친구 있을래요? 대중이에요. 좋아요. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에서 있을게. Beautiful life. 하늘 아래 너와 미안해요. 괜찮아요. 와, 눈이 엄청 예쁘죠? 혹시 여행 가요? 네. 실례지만 짐이 좀 무거운데 혹시 도와줄 수 있을까요? 그럼요. 짐이 많아 보이네요. 걱정 마요. 제가 도와줄게요. 어? 왜요? 그리고 내가 당신의 마음에 정육해도 될까요? 네. Okay, komen lah. Sama sini komen lah ya. Okay, untuk Anne dengan Riz. Okay, first tu, pusing-pusing tu vibe Korean tu kurang sikit lah actually. Tapi, masa masuk-masuk yang Riz cakap, oh, jisungyeo, lepas tu ada yang Korea, oh, jodoyo, yang tu ada vibe Korean. Suara pun dah masa Korean lah. So, situ plus point. And then Anne pun, masa Anne cakap, oh, 저도 로맨스 영화 좋아하거든요. 또 intonation 상가 bagus. 난또. Okay, kalau untuk sesi pula, saya suka korang punya facial expression. Memang on point lah. Walaupun script okay. Tapi intonation tu boleh improvekan lagi. Cuma facial expression memang on point. Yang pusing-pusing pun saya suka. Okay, so team Acap.
Chop and Ashley. Suka betul yang apa nama part yang ada. Oh, ni itu masuk extra point juga lah sebab ada tu and ada prop sekali ada back part kan. Ah, itu extra point. Diorang tak ada. Orang ada. Kita ada prop tu. Aku tadi pakaikan aku punya skrip tu macam sebab aku kerja dekat airport tengah cek-cek barang. Dia kena bijak lah. Lagi satu yang masa last-last tu, masa yang lepas Asal cakap kerigu. Kerigu je dengar, yang lain tak dengar. Tak, sebab tak hafal sangat. Feel ada. Sebab tadi belajar lah, part ni kena buat macam mana, dia kata kerigu. Macam tu. Korang terasa tak kat rumah? Okay, untuk tim Ashley dan juga Asap, saya suka korang punya flow of story. Kira masa ada storyline tau. Kita boleh faham from apa the first scene until the last scene. And the last one tu memang kenalah dengan the situation, saya suka. And apa props ada facial expression tu saya rasa Riz dengan Anne is better at facial expression. But I really like your story punya flow. Okay, tone-tone macam ni tone. Tone intonasi tu Ashley bagus, saya rasa. Memang pronunciation is good. Acap, the pronunciation is okay but the intonation you boleh improve lagi. Like satu komen pasal Riz and Anne tadi masa korang masuk after korang pusing-pusing tu kan. Lepas tu memang korang create vibe macam K-drama. Masa Riz cakap, Pasal pandang mata Anne. Ni rasuah ni. Dah kenal, dah kenal. Okay, so kita boleh decide kot. So kita akan decide kan. Okay. Berdebar lah. Okay. Kau cakap saya, we have decided. Okay, so belajar bahasa Korea sampai ada pick up line yang ekstra apa semua tu. Dan terima kasih jugalah pilih kita orang. Terima kasih Susuni. Walaupun kita tak menang hari ni tapi kita menang di hati peminat. Terima kasih ajar kita orang bahasa Korea. So lepas ni balik tengok K-drama tak tengok subtitle lah. Betul-betul. Saya suka semangat tu. Ini semangat K-drama. Yes. Kamsahamnida, Sam. Ne, yogikaji. Yogikaji. Yogikaji tu apa? Yogikaji tu sampai season. Habis dah. Oh, ingatkan ni nak ajak ulang gaji. Saya nak belajar lagi. And thank you juga, we all had fun teaching you all Korean. Yes. And hope you guys remember what you learned. Tak apa, saya dah ada notes. Dah ada notes. Kerigu ingat? Kerigu. Thank you so much kerana we had so much fun. Thank you. So we want to say thanks to Obulan Official for having us hari ni. We had so much fun ajar semua bahasa Korea. Yes. And kita ada YouTube juga, ada social media. Korang boleh follow. Dekat YouTube boleh search Annyeong Aishasha. Dan juga boleh subscribe. Dan Instagram pun kita ada Annyeong Aishasha juga. Sama nama. And then personal Instagram, Putri Aishasha MF. Shashashi. So you guys boleh follow kalau you guys want to know anything about Korean or anything about lifestyle. Okey, kalau korang semua ada benda yang korang rasa kita orang perlu belajar atau benda-benda best yang kita orang nak belajar, sila tulis dekat ruangan komen ni. Dan jangan lupa juga like, share, komen dan Saparakarai. Di YouTube Obulan Official. Bye. Bye.